Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alright, tadi sesi kita cerita pasal pH dalam makanan yang berakali kan, untuk bunuh virus corona, untuk sihat, untuk jadi mengelak kanser, bunuh sel kanser macam-macam kan. Apa ni, tanggapan orang lah bahawa makanan yang berakali tinggi ni dapat bunuh sel kanser, dapat bunuh virus, dapat mengelakkan penyakit-penyakit macam manis, darah tinggi, jantung semua kan. Itu tanggapan orang lah. Tapi saya dah terangkan dalam video yang lepas. So video ni kita nak terangkan, kita nak bincang ada dua tentang satu isu, tapi berdasarkan kepada dua laporan yang saya dengar sebelum ni. Tadi saya dapat dengar daripada seorang doktor daripada universiti apa tak, saya pun tengok hospital mana di US, tak silap saya US. Dia beritahu bahawa orang yang mengambil, orang yang diserang jangkitan corona COVID-19 ni, dan masa yang sama kan dia demam, batuk, sakit kepala lah, sakit badan semua kan, tekak. Jadi dia ambil pil painkiller, paracetamol ke, ibuprofen ke, dan ada lagi lah yang disebut ubat-ubat yang sejenis dengan dia lah, painkiller kan. So orang gini kan, bila kena jangkitan corona ataupun masa jangkitan tu dia makan ubat ni, ubat painkiller, ibuprofen dengan paracetamol kan, Panadol semua tu lah. So dia akan bukan berisiko. Orang ni yang mengalami komplikasi yang teruk masa dia mengalami infection corona. Dia akan mengalami keadaan yang serius, masuk ICU dan pernafasan, dia sebut pernafasan dan dia memerlukan alat bantuan pernafasan. Orang yang mengambil ubat tahan sakit ni, paracetamol, ibuprofen dia akan yang banyak yang berisiko tinggi, yang ramai mengalami komplikasi disebabkan ataupun ada hubungan yang rapat dengan pengambilan ubat paracetamol. Itu dia punya point pertama. Yang kedua, berbanding dengan orang yang tak ambil. Orang yang tak ambil dia tak ada komplikasi, dia mudah. Dia tak perlu alat bantuan pernafasan, tak perlu tak serius lah dia punya, walaupun dia kena jangkitan corona tapi dia tak serius dan mudah sembuh. Subsided lah, sembuh insyaAllah gitu. So itu isu pertama. Ini doktor yang beritahu, dan doktor surgeon yang beritahu pengalaman dia selama berapa 2 minggu ke, dia attend terhadap pesakit-pesakit corona yang serius dalam ward dia. Yang kedua, sebelum ni kita dengar, saya dengar, tak tahu tuan-tuan perempuan dengar ke tidak, tentang pesakit-pesakit yang diserang jangkitan corona ni, COVID-19, yang mengalami keadaan yang tenat, serius, pernafasan, gangguan pernafasan, tak boleh bernafas, perlu bantuan sama juga tadi. Jadi dia tengok orang yang teruk, keadaan yang mengalami keadaan yang teruk, serius, ICU, sesak nafas, tak boleh bernafas, lemah sangat kan, dan dia perlukan alat bantu pernafasan. Dia punya dia check dia selepas kematian, dia punya kandungan LDL, kolesterol jahat lah kita panggil, low density lipoprotein, kolesterol jahat lah kita selalu panggil kan. Bila kita check kolesterol, ada HDL, kolesterol baik, LDL, kolesterol jahat kan, total kolesterol. So ada 3 parameter yang kita check. So LDL, orang yang mengalami kematian disebabkan serang jangkitan corona, LDL, tahap LDL darah dia rendah pada normal lah. Kita dah ingat sebelum ni, tahap LDL badan kita, dalam darah kita lagi rendah lagi bagus. Maknanya kalau menuju ke arah kosong lagi bagus kan. Kalau kosong seolah itu perfect,
Sebenarnya tak betul. Ha, ha, ha. Orang yang rendah LDL dia, sama ada infeksi virus ni menyebabkan LDL rendah, ataupun memang badan dia LDL dah rendah, kan? Dan bila dia kena infeksi corona dan dia mengalami komplikasi yang teruk, sehingga dia memerlukan bantuan pernafasan dan banyak kematian. Begitu. Okey, kita nak bincang isu ni tentang LDL, kaitan antara LDL yang rendah, kolesterol LDL yang rendah dengan kematian, kejadian kematian atau komplikasi yang teruk bagi orang kena infeksi corona, dan juga orang yang mengambil ubat painkiller, paracetamol, ibuprofen, dan juga mengalami komplikasi yang teruk, sehingga memerlukan alat bantu pernafasan. So ada dua. Dia mempunyai hubungan yang kuat. Komplikasi yang tu akibat jangkitan corona mempunyai kaitan yang sangat kuat dengan satu, pengambilan ubat tahan sakit, paracetamol, ibuprofen, dan yang kedua, tahap LDL yang rendah. Tahap LDL rendah ni dia bincang dalam tu, mungkin disebabkan bila badan kita diserang oleh virus, jadi badan kita menggunakan LDL, kolesterol LDL untuk buat tissue repair, kan? Diserang tisu paru-paru, saluran pernafasan atas dan saluran pada paru-paru dan juga saluran pernafasan kita lah. Jadi sel-sel yang rosak ni perlu diganti. Jadi LDL diperlukan untuk membuat cell repair, regeneration semua. Memang pun membrane sel kita, setiap sel dalam tubuh kita ni 50 trilion sel, membrane structure ni terbina daripada salah satu molekulnya adalah molekul kolesterol, begitu. Okey. Dan sebenarnya LDL ni ada fungsi, kolesterol jahat yang terjahat ni sebenarnya tak jahat. Sebenarnya tak jahat. Dia ada fungsinya dalam tubuh kita untuk melawan virus. Bila virus masuk dalam kita, jadi kolesterol LDL ni membantu dalam menangani atau counter back virus. Tak pasti mekanisme dia macam mana, macam mana dia neutralkan virus tu saya tak pasti, tapi dia cakap begitu saja. Kalau antibody kita tahulah, maybe antibody menggunakan LDL ke, tapi setahu saya molekul lemak yang dalam badan kita, yang kita ambil daripada makanan lah, digunakan oleh tubuh kita, sel imun kita untuk menyaktifkan atau membunuh mikrob, membunuh sel bakteria, fungus semua, yeast, dan juga menyaktifkan virus supaya dia tak replicate, dia tidak membahagi, tidak membiak banyak, begitu. Jadi digunakan lemak, enzim dan lemak, begitu. Itu memang kita dah ketahui lah. Dan sebenarnya bila kita ambilkan orang yang mengalami kolesterol yang tinggi ataupun masalah jantung tersumbat 3, tersumbat 1, tersumbat 2, kan, 85%, 70, 60, 90%, itu kan. Jadi doktor akan bagi ubat mencairkan darah, kan, blood thinner, kan. Iaitu salah satu daripada blood thinner, ubat yang dibagi, drug yang dibagi ialah drug blood thinner, ialah paracetamol. Paracetamol boleh mencairkan darah yang pekat, pekat dengan lemak, kolesterol, macam-macam lah, begitu. So bila pesakit yang terinfeksi dengan virus ni mengambil ubat paracetamol, dan dia sebenarnya untuk melegakan batuk, demam dan kesakitan ni lah, keradangan ni, kan. Tapi dalam masa sama dia dapat mencairkan lagi darah dan menurunkan paras kolesterol, menurunkan paras kolesterol atau mencairkan darah lah. Tapi ada efek juga lah, kemungkinan pada paras kolesterol dalam darah kita, masuk LDL tadilah, HDL semua, kan. So
bila berlaku begini kan, so ada superimpose, macam ada superimpose apa disebut uh, apa ni, kesan berganda. Bila seseorang diserang dengan virus corona ni, LDL dia boleh turun, LDL darah dia turun. Lepas tu dia makan pula ubat tahan sakit kan, dia cairkan darah lagi. Dah lah kawan tu LDL dia rendah, turun kan. Lepas tu makan pula ubat cair darah, lagi teruk komplikasi dari segi pernafasan, fungsi organ pernafasan paru-paru. Ini saya nak cerita pengalaman saya. Saya pernah amal diet dulu pun takut lah, takut sakit jantung lah, kolesterol tinggi sikit je takut, tak makan santan, makan cukur, selalu makan lemon, air lemon tak makan santan, tak makan daging merah, lemak-lemak, daging semua tak makan lah, butter ni semua tak makan. Saya panas ke tahap sehingga sampai tahap saya rasa badan ni macam daun layu. Saya pernah cerita dalam video yang lepas, tapi ini dalam video ni saya terpaksa cerita lagi. Lemah badan, tak larat nak pergi kerja pun tak larat. Sehingga dalam perjalanan nak pergi kerja tu, saya singgah ke farmasi, cek darah lah, menggunakan kaedah yang prick tu kan, darah dia ambil kat jari, tu cek sekejap lah, untuk screen sekejap lah, nak tengok. So dia cakap, wow, gula apa semua normal, tak ada masalah, tapi your cholesterol is extreme. I tak pernah jumpa seumur hidup dia ada farmasi. Saya pun terkejut, dia cakap tu, saya tak makan lemak, tak makan santan, macam mana kolesterol? No, you are terbalik, kolesterol you are very low, sehingga dia punya mesin tu tak boleh nak baca kolesterol dalam darah saya. So extremely low, tak tahu menghampiri sifar kot kan. Saya pun cek internet, kalau darah kita mengalami kandungan kolesterol yang rendah, zero lah katakan, dia tulis tu lead to death. Saya pun berlabah lah, kelang kabut lah. So selama ni saya punya diet tak betul lah. So reshuffle, study balik dan buat diet, reverse balik diet, makan balik lemak, semua santan, begitu. So kesan dia memang pernafasan, rasa tak syok, nafas tak puas, mudah tercungap, menyebab letih, lemah, macam orang yang tak bermaya, macam orang puasa yang ujung-ujung nak buka tu kan, macam hypo lah. Ni boleh menyebabkan kalau pernafasan kita terganggu, tersekat, boleh menyebabkan kegagalan jantung juga tau. So kolesterol terlampau rendah boleh menyebabkan kegagalan jantung dan juga gangguan pernafasan, tercungap-cungap, tak bernafas, begitu. So kita sebenarnya kolesterol ni tak ada istilah jahat ke baik. Kolesterol sebenarnya badan kita sendiri pun boleh bina. 60% saya baca satu jurnal, dibekalkan oleh tubuh kita sendiri. Tubuh kita boleh bina kolesterol, tapi 40% daripada makanan yang kita ambil, daging, susu, butter, minyak sapi yang alami lah. Yang masalah jadi penyakit jantung, yang metabolik, yang jantung tersumbat ke saluran tersumbat semua, kolesterol naik, itu bukan disebabkan kita makan kolesterol ataupun lemak tepu daripada daging ke santan ke butter asli, tapi sebenarnya daripada oxidized LDL yang berlaku dalam saluran darah kita. LDL yang dioksidakan. Siapa yang mengoksidakan LDL dalam darah kita? Itulah dia asid lemak tak tepu yang teroksida yang kita ambil daripada makanan bergoreng, makanan yang terhidrogen, mengandung minyak sayur terhidrogen, yang mengandung trans fat, makanan yang mempunyai molekul-molekul yang teroksida, asid lemak tepu teroksida, dan juga banyak lagi lah, ages lah, macam-macam lah, radikal bebas yang sangat reaktif, reaktif, itu, dan juga ROS, spesies ni reaktif oxygen species yang terhasil terbentuk dalam badan kita oleh metabolisme makanan yang kita makan.
Yang itu sebenarnya kita boleh kontrol. Kita amal makanan whole foods alami seimbang, kita boleh kontrol. Tapi bila kita ambil minyak, makanan bergoreng banyak minyak central hydrogen, minyak trans fat, lepas tu emulsifier, emulsifier yang buat daripada stearic acid, saya ada sebut stearic acid, magnesium stearate, apa tu, GMS, monoglyceride, diglyceride, kan banyak lagi lah macam-macam emulsifier, bukan lecithin, daripada stearic acid base. Ini semua akan menyebabkan profil lemak plasma darah kita berubah secara negatif. Itu yang tadi, HDL turun, LDL naik, dan berlaku penimbunan lemak secara dalam badan kita lah. Dan metabolisme lemak, triglyceride dan juga kolesterol dalam darah kita tidak dapat berlaku dengan optimal. Pengangkutan dia, metabolisme dia sepatutnya diangkut dan digunakan oleh sel-sel tubuh kita, kolesterol dan lemak. Walaupun kolesterol tak dapat digunakan untuk menghasilkan tenaga, tapi digunakan untuk membina struktur sel kita, struktur tubuh kita, kolesterol, begitu. So yang jadi masalah ialah oxidized LDL, kolesterol yang teroksida, lemak teroksida, protein teroksida oleh makanan bergoreng, makanan yang minyak sayuran terhidrogen, trans fat, begitu. Itu yang menyebabkan penyakit jantung, kecemasan darah tinggi, darah plak semua. Bukan sebab kita makan kolesterol, tak, bukan sebab itu. So maksudnya kita perlu ambil makanan yang ada lemak tepu yang sihat, iaitu contohnya santan kelapa lah, bukan santan yang dibina semula daripada minyak sayuran lain lah. Itu ada juga dicampur emulsifier, itu tak mau. Santan kelapa yang tinggi kandungan lauric acid, kita dah bincangkan, medium chain fatty acid, lauric acid, semua tu kan. Lepas tu daging lamb, sebenarnya bagus, sihat, dan lemak dia makan sikit pun bagus. Dia tidak menyebabkan peningkatan penimbunan lemak, dan pengoksidaan LDL tu yang penting, pengoksidaan molekul lemak dan kolesterol dan protein dalam tubuh kita, struktur membran sel kita dan saluran darah. Darah tu bila berlaku pengoksidaan, mana kecederaan berlaku, inflamasi, keradangan berlaku akibat pengoksidaan daripada asid lemak teroksida yang masuk melalui makanan, yang masuk dalam badan kita melalui makanan kita makan, especially makanan bergoreng, bergoreng, pewarna, paracetyl, pemanis tiruan, emulsifier, ni semua ini boleh merosakkan sel kita, tisu-tisu saluran endothelial cell, maksudnya pembuluh darah dinding bahagian dalam dia. Kalau dia luka situ, tercedera, berlakunya proses penyembuhan, degenerasi dan fibrosis, dan membentuk plak kat situ. Itu yang kita tambah, kalsium deposit berlaku di situ. Tambah lagi asid, darah, pH darah kita boleh maintain kealkalian yang optimal yang kita dah bincang tadi, kan? Sebab makanan kita banyak refined food. Ini semua, ini yang kita nak jaga. Bukannya tak makan santan, tak makan daging merah, kan, tak makan karbohidrat. Karbohidrat tukar lemak, itu tak jadi isu kalau kita amal makan whole foods. Jadi maksudnya di sini kita kena amal makanan yang seimbang, ikut piramid makanan. Kita kena ambil karbohidrat yang paling banyak, biji rim dan karbohidrat, kacang, kemudian protein, kemudian lemak mesti makan juga, bukan tak makan langsung. Santan, butter daripada susu lah, bukan butter daripada minyak sayuran. Itu minyak sayuran terhidrogen. Tak terhidrogen pun bahaya sebab dia buat daripada minyak sayuran yang refined bleach deodorized. Itu. So minyak sayuran yang diproses dengan menggunakan proses refined bleach deodorized pada suhu tinggi tau. Dulu 220, sekarang 170 pun masih tinggi lagi. Macam suhu menggoreng. Suhu menggoreng 150 atau 60, kemudian 170.
So boleh mengoksidakan asid lemak tak tepu yang terdapat dalam minyak sawit. Walaupun minyak kelapa still ada lagi 10% minyak asid lemak tak tepu yang boleh dioksidakan masa proses pemanasan dalam memasak makanan. Orang dengar ada garam, ada air, lagi hidrolisis berlaku. Kan? Masya-Allah So ini sebenarnya yang membahaya, yang memberi penyakit. So bila that's why saya selalu sebut tentang pengambilan pemakanan, makanan yang tepat, diet yang tepat. Bukannya kita tak makan lemak langsung, santan tak makan, daging tak makan, gula tak makan, amal diet ketogenik, tak makan langsung karbohidrat, gula pun tak mau, kan? Lepas tu dan masa yang sama kan makan pula minyak sayuran. Minyak sayuran yang refined bleached RBD oil, minyak sayuran terhidrogen. Dan sekarang ni terkenal lah minyak sayuran tak terhidrogen, non-hydrated vegetable oil, still RBD. Yang tu jadi isu dia. Dia teroksida sebab dia tak ada protection daripada polyphenol antioksidan dalam minyak sayuran tersebut. Kan? Ini yang jadi masalah. Bukannya lemak tepu yang terdapat dalam makanan tu, tak. Dalam daging, dalam telur, susu, butter, itu tidak menjadi masalah. Bila kita makan makanan begini, dia tinggi kandungan mikronutrien, dia ada makronutrien dan disertai dengan mikronutrien yang optimal level dia. So kita akan makan sekadarnya ikut keperluan tubuh. Kita kenyang, kekenyangan. So saya sebut kita akan makan sekali, 2 kali, 3 kali sehari je. Most 3 kali setengah. Kita tak ada mengidam nak makan tu. Hari ni saya mengidam nak makan tadi kan. Tak tahu kau punya nak makan kambing, lamb. Beli lamb, masak lamb. Then hilang mengidam. Lepas tu biasanya kalau mengidam saya akan makan santan. Kuah lemak kuning, lemak putih, kari ke korma kan. Kita tak tumis atau tumis guna minyak zaitun extra virgin, tumis pun secara moderate, mild saja. Hirup santan terhirup dan kita akan kekenyangan. Perut kekenyangan, tak ada angin, tak ada sel kita pun penuh dengan nutrien, kekenyangan juga So tak ada mengidam ke nak makan tu, tak ada insya-Allah gitu. So badan kita optimal dan kita akan maintain kolesterol level, HDL, LDL, total kolesterol, lemak, electrolyte. Kita belajar tadi, yang kita bincang tadi, electrolyte kena ada sodium di luar sel, dalam darah, potassium dalam sel kan, dan perlukan cecair yang cukup, minum air yang berelectrolyte lah kan. So benda ni semua akan mempengaruhi kekuatan tubuh kita sebenarnya So kita perlukan semua ni. Bila badan kita depleted dengan sesuatu parameter nutrien, LDL tu pun sebenarnya, kolesterol tu satu nutrien, sebab dia diperlukan dalam membina struktur membrane sel dan juga membina hormon-hormon tubuh kita, hormon hormon perempuan estrogen, lelaki hormon testosteron hormon anti stres kan, hormon kortisol, semua tu kan, untuk melawan keradangan kan. So semua ni diperlukan semua diperlukan. Protein, lemak termasuk kolesterol lah protein, lemak, karbohidrat. Lepas tu semua mikronutrien, elemen mikronutrien, vitamin, mineral, antioksidan, anti-inflammatory kan, ada polyphenol, macam-macam ada mungkin lagi ada mikronutrien yang kita tak tahu ada, saintis tak jumpa lagi kan. That's why kita galakkan orang makan makanan whole foods alami yang seimbang, tepat, seimbang, ikut piramid tu betul, tak ada piramid terbalik, puncak ke bawah, tapak ke atas. Piramid tapak bawah, puncak atas. Maksudnya tapak tu karbohidrat di bawah, atas puncak tu lemak, minyak, kemudian garam, gula kan, pun diperlu walaupun dalam kuantiti yang sedikit begitu.
So dengan cara ni lah kita maintain badan kita kuat. Kan saya pernah cerita sebelum ni bagaimana kita kuatkan badan kita untuk melawan virus yang attack tubuh kita. Termasuklah virus corona, covid ni semualah, kan. So sebab tu sebenarnya kadar kematian disebabkan jangkitan corona, covid ni, COVID-19 ni sebenarnya very low. 2%. 2%. Itu di Italy dengan Spain je yang tinggi. 7% kan, 6-7% begitu. Tempat-tempat lain Korea 0 point something persen kan. Negara kita pun dalam 1%. Begitu So that's why orang tua yang mengalami komplikasi yang teruk bila dia kena infeksi jangkitan virus ni. Dan termasuk orang kena merokok yang ada masalah kencing manis, darah tinggi, ada masalah jantung, paru-paru, asma, itu lagi teruk lah bila kena jangkitan kuman virus ni. Betul? Kan? Alright. So kita kena maintain makanan seimbang. Ini dia punya keywords untuk menguatkan tubuh kita, sistem imun tubuh kita juga, dan juga homeostasis, sistem kawal altur tubuh kita, tekanan darah kita kena maintain. Jadi nak maintain tekanan darah perlu ada semua komponen dalam darah kita yang normal, yang seimbang. Semualah pH nya, electrolyte nya, kolesterol, LDL, HDL, gula, apa lagi, cecair, fluid, electrolyte tadi kan, semua kena ada, barulah badan kita kuat dan sustainable. Kita insya-Allah mudah dirawat lah, kan. So virus tu dia sekejap je tempoh dia dalam badan kita. Sampai tempoh kita bertahan, dia pun habis, kan. Dan jangan kita bagi dia replikasi cepat lah. So kita kena develop sistem imun kita, dan makanlah yang saya cakap minyak kelapa dara yang boleh dissolve coating virus tersebut, kan. Jadi dia lagi kurang cepat, kurang jadi kita lagi kuat, develop kuat, dan phagocyte, sel imun kita makan virus-virus dan sel-sel yang terinfeksi dengan virus ni untuk dia replicate. Dan makin kurang kita kuat-kuat, habis, subside, habis, clear. InsyaAllah, kan. Ini semua dengan izin Allah Ta'ala lah. Kita ikhtiar secara sunatullah, mengikut sunatullah. Itu yang penting. That's why kita kena makan yang seimbang. Whole foods, alami, seimbang. Kalau boleh bebas kimia, bebas bahan aditif kimia, dan bebas residu racun pertanian, pesticide, glyphosate, insecticide, fungicide, macam-macam side itulah, kan. Sebab benda ni akan beri impact kepada tubuh kita, pada pengoptimuman dari segi fungsi dan kekuatan struktur tubuh kita. Kita kena maintain, begitu. Alright. So saya nak cerita dari segi kelojikan yang ditemui oleh di China tentang kadar LDL yang rendah bagi pesakit yang dah mati sebab serangan virus tersebut, dan juga orang yang makan ubat painkiller itu pun boleh terlalu cair darah sangat pun masalah. Mungkin dia mempengaruhi kadar kolesterol juga. Jadi begitu. Itu saya punya pandangan dari segi macam mana kita nak mengelak komplikasi yang teruk, infeksi yang teruk, serius, masuk ICU dan bantuan pernafasan bila kena serangan COVID. Kita minta dengan Allah Ta'ala lah, kan. Kita doa supaya kita terpelihara lah, kita semua terpelihara daripada jangkitan virus ni, insya-Allah, kan. Tapi kalau kena, jadi kita dah ada asas yang kukuh ni, kita faham, kita amal, insya-Allah mudah sembuh, insya-Allah, kalau kita ada rezeki, insya-Allah. Okey, sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.